Dalam video ini membincangkan peristiwa-peristiwa sejarah yang berlaku menjelang pembentukan Malaysia dan seterusnya kemerdekaan Sarawak pada tahun 1963. Kertas kerja ini dibahagikan kepada tiga bahagian utama, yaitu bahagian pertama membincangkan perkembangan di pentas dunia atau di peringkat antara bangsa khasnya selepas Perang Dunia Kedua, bahagian kedua membincangkan tentang perkembangan dalam negara dan isu-isu keselamatan, dan bahagian ketiga membincangkan proses kemerdekaan Sarawak melalui pembentukan Malaysia. Definisi sebuah negara. Apakah yang dimaksudkan dengan sebuah negara? Sebuah negara mempunyai empat sifat utama, yaitu penduduk, sempadan, kerajaan, dan kedaulatan. Sarawak sebagai sebuah entiti politik di bawah Kesultanan Brunei Sememangnya sudah wujud lebih awal daripada kedatangan Brok. Selain daripada itu, kumpulan pribumi telah menduduki Sarawak lebih awal lagi. Begitu juga dengan orang Cina yang dilaporkan telah datang lebih awal daripada keluarga Brok ke Sarawak. Sudah tentunya setiap komuniti tersebut mempunyai struktur pentadbiran yang tersendiri di peringkat komuniti tersebut. Mungkin dari segi saiznya Sarawak adalah lebih kecil daripada hari ini, malah pada zaman dahulu Sarawak juga disamakan dengan Kuching. Lantaran itu adalah kurang tepat sekiranya sejarah Sarawak hanya dikatakan bermula dengan pemerintahan Brok atau Sarawak Sinche 1841, dengan menafikan sejarah komuniti-komuniti yang datang lebih awal, satu kenyataan yang sangat mengelirukan. Sesebuah negara yang merdeka hendaklah mempunyai kedaulatan serta bebas daripada pengaruh atau kuasa negara luar. Sesebuah wilayah yang masih lagi di bawah pengaruh asing tidak boleh dianggap sebagai entiti politik yang merdeka. Di bawah pemerintahan keluarga Brok, Sarawak mempunyai ciri-ciri seperti sempadan, penduduk, dan kerajaan, tetapi Sarawak bukanlah entiti politik yang berdaulat atau merdeka karena governor British terus berkuasa di Sarawak sehingga tanggal 15 September tahun 1963. Nasionalisme selepas Perang Dunia. Dengan tercetusnya Perang Dunia Kedua, keluarga Brok telah membuat keputusan untuk meninggalkan Sarawak. Penaklukan Jepun terhadap Sarawak berakhir pada tanggal 11 September tahun 1945 apabila tentera Australia berjaya membebaskan Sarawak daripada pemerintahan Jepun. Sepertimana pengalaman di tempat-tempat lain di Asia Tenggara, zaman penjajahan Jepun Sememangnya penuh dengan kesengsaraan seperti kekurangan makanan dengan bentuk pemerintahan kejam ala tentera. Banyak kajian awal tentang pendudukan Jepun di Asia Tenggara membuktikan berlakunya kekejaman dan kesengsaraan. Namun kejayaan Jepun di Asia Tenggara merupakan satu kemenangan moral yang besar kepada pejuang-pejuang kemerdekaan dan kumpulan anti-imperialis di kawasan Asia Tenggara. Teori domino dan isu-isu keselamatan. Ancaman pihak komunis selepas Perang Dunia Kedua dan khasnya selepas kemenangan Mao Zedong di China pada tahun 1949 telah meningkatkan pemberontakan komunis di Asia Tenggara. Malaysia juga dalam keadaan tersepit serta berhadapan dengan masalah tersebut. Blok Barat khawatir akan teori domino yang dipopularkan oleh pihak Amerika semasa Perang Dingin akan menjadi kenyataan. Teori yang diutarakan oleh Presiden Dwight D. Eisenhower pada tahun 1954 mengandaikan bahwa sekiranya sebuah negara di kawasan tersebut jatuh ke tangan komunis, maka negara-negara berdekatan yang lain akan terus jatuh seperti domino. Di Asia Tenggara, beberapa buah negara berhadapan dengan ancaman komunis. Ini menyebabkan banyak negara tidak mempunyai hubungan diplomatik dengan China. Pemimpin-pemimpin di Asia Tenggara risau dengan sokongan yang diberikan kepada pejuang-pejuang komunis di negara masing-masing. Hubungan diplomatik China-Indonesia telah digantung pada tahun 1967 dan disambung semula pada tahun 1990. Kenyataan berikut memberikan gambaran tentang kegusaran Blok Barat terhadap teori domino yang mungkin akan menjadi kenyataan. The basis of the domino theory came from the Korean War because the United States learned that communism was becoming more of a threat in other countries outside of Europe. They were worried that it would end up spreading through all of Southeast Asia if it took over South Vietnam. They believed that once it was taken over, it would spread to Laos, Cambodia, Thailand, and many more. President Dwight D. Eisenhower and Vice President Richard Nixon put forth this theory, and that is why they supported Go Dinh Diem in South Vietnam, to ensure that it did not fall to communism, the Vietnam War. Selain daripada perbedaan ideologi Perang Dingin di antara Blok Barat dengan Blok Timur juga berpaksikan teori tersebut,
jelas menunjukkan bahwa bukanlah mudah untuk pihak penjajah memerdekakan tanah-tanah jajahan mereka karena mereka khawatir ia akan jatuh ke tangan lawan, apatah lagi kalau penjajah masih lagi mempunyai kepentingan ekonomi di bekas tanah jajahan mereka. Tambahan pula sistem pertahanan sesebuah negara yang baru merdeka sudah tentunya agak lemah. Isu keselamatan darurat telah diisytiharkan pada tahun 1948 dan berlarutan sehingga 1960. Ancaman pihak komunis menyebabkan ramai jungle tracker diambil daripada Sarawak, ramai yang terkorban dalam peperangan menentang pemberontak komunis. Misalnya, pengalaman Awang Anak Raweng sebagai jungle tracker di Tanah Melayu amat menggerunkan. Begitu juga dengan perjuangan seorang lagi pahlawan daripada Sarawak, yaitu Kanang Anak Langkau dalam menentang komunis di Malaya. Di Sarawak sendiri keadaan keselamatan juga turut membimbangkan. Penyokong-penyokong komunis menyusup ke dalam organisasi politik dan organisasi belia untuk meluaskan pengaruh mereka. Ada pula yang menuntut supaya Sarawak diberikan kemerdekaan terlebih dahulu dan selepas itu mereka akan diberi peluang untuk membuat keputusan samada ingin menjadi sebahagian daripada persekutuan Malaysia ataupun tidak. Pengaruh komunis telah mula menyusup masuk ke Sarawak sejak awal tahun 1950-an lagi. Mereka coba menguasai sekolah serta mempengaruhi anak-anak muda. Pengaruh mereka diperluaskan ke dalam sistem pendidikan, kesatuan sekerja, politik, dan juga media cetak. Menurut Porit, 1997, 77-78, Sarawak Liberation League telah ditubuhkan pada bulan Mei tahun 1954 dan diganti dengan Sarawak Youth Association, SIYA. Kumpulan ini telah dikenali sebagai Clandestine Communist Organization, CCO. Oleh pemerintah di Sarawak, Sarawak Gazette melaporkan ancaman komunis yang pertama di Sarawak ialah di Batu Kitang pada bulan Ogos 1952. Tiga orang lelaki dan seorang perempuan telah melepaskan tembakan di pekan tersebut dan memaksa pekedai-pekedai untuk memberikan uang kepada mereka. Dalam perjalanan balik ke Kalimantan, mereka telah melepaskan tembakan dalam satu sekatan jalan raya di Batu 27 dan membunuh seorang anggota polis dan mencederakan dua orang yang lain. Porit, 1996-79. Komunis di Sarawak juga sangat aktif untuk mendapatkan sokongan dan ahli-ahli baharu. Pada tahun 1955, mereka ingin mewujudkan Sarawak Trade Union Congress, tetapi cadangan ini ditolak oleh pemerintah pada masa itu karena khawatir dengan niat dan tujuan pihak penganjur. Dilaporkan seramai 1000 orang belia telah pergi ke Kalimantan untuk berjuang bersama CCO dalam gerakan bersenjata menentang pembentukan Malaysia. Porit, 1996-89. Ancaman CCO diteruskan sehingga ke saat-saat akhir pemerintahan British di Sarawak. Mereka ingin terus membuat keadaan huru-hara seperti membuat kenyataan anti-Malaysia, meletupkan bom di open air market Kuching dan juga menyimbah kereta dengan asid di Miri pada hari pembentukan Malaysia. Ho Ah Chon, 1995-4. Perjuangan menentang Malaysia diteruskan oleh pasukan rakyat Kalimantan Utara atau Paraku. Paraku, yang sememangnya mempunyai tujuan khas untuk membebaskan Sarawak daripada Malaysia, pasukan rakyat Kalimantan Utara atau Paraku merupakan sayap bersenjata di bawah naungan NKCP, North Kalimantan Communist Party, dibentuk pada tanggal 19 September tahun 1971. Tentangan diteruskan oleh pihak komunis di Sarawak sehingga 1990. Cerita tentang peristiwa-peristiwa ke arah pembentukan Malaysia ini saya berhenti setakat ini. Kami dari Silent Channel Entertainment akan mengeluarkan di part kedua. Cerita akan datang mengisahkan resolusi pertubuhan bangsa-bangsa bersatu 1415. Cerita ini telah ditulis oleh Profesor Madya Dr. Neilsan Ilan Mersat, merupakan dekan Fakulti Sains Sosial, University Malaysia Sarawak.